Tempo. Ampa. Apa itu? Motor. Boleh satu kali gunting gunting tiga jo. Masa digunting gunting tiga jo? Gunting tiga pakai jalan ke motor naik gunung turun dua dua. Paluan doang doang tanam tanam. Itu apa tak? Ini dah kita cek buku kemarin. Dia ada bonceng 7 kondisi tilang. Dia bilang, oh nak pakai helm tu. Dia bilang, boleh nak nanya nak pakai helm. Tak apa-apa, mari pakai kaki. Kepala anak 7 apa di belakang 3 di muka.